itu kalau kita lihat pada sanitasi awam, iaitu disinfeksi nyah cemar dan nyah kuman, kalau boleh dijalankan bukan hanya 6 bulan sekali tetapi setiap hari tempat yang kerap disentuh oleh orang ramai. Jadi kita sepatutnya melaksanakan setiap hari, iaitu yang ini yang dicadangkan oleh Kementerian Kesihatan. Jadi tindakannya bukan 6 bulan sekali barulah kita nak buat nyah cemar, nyah kuman, tapi tiap-tiap hari kalau kita kena pastikan kawasan yang kita dah kedai ataupun tempat-tempat yang kerap disentuh adanya cemar dan nyah kuman. Inilah yang nasihat kepada Kementerian Kesihatan, setiap hari kita nasihatkan tindakan ini.